Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Nuzulam min ghafurir rahim. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang menyatakan Tuhan kami ialah Allah, kemudian mereka teguh di atas jalan yang betul, maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, janganlah kamu berasa takut dan janganlah kamu merasa sedih, dan bergembiralah dengan syurga yang telah dijanjikan kepada kamu. Kamilah pelindung-pelindung kamu dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Di dalamnya kamu memperoleh apa yang kamu inginkan, dan memperoleh pula di dalamnya apa yang kamu minta, sebagai hidangan daripada Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Adapun orang-orang yang kafir, fasik, zalim, fasik ataupun munafik, maka ternyatalah kepada mereka firman Allah Ta'ala, walau tara iziz zalimuna fi ghamaratil maut wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzawna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghairal haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum syufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum syuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla 'ankum ma kuntum taz'umun. Alangkah dahsyatnya kamu melihat di waktu orang-orang yang zalim berada dalam tekanan-tekanan sakaratul maut, sedangkan para malaikat memukul dengan tangan-tangan mereka sambil berkata, keluarkanlah nyawa kamu dari keluarkan dari nyawa kamu. Di hari ini kamu dibalas dan seksaan yang sangat menghinakan, kerana kamu selalu mengatakan terhadap Allah Ta'ala perkataan yang tidak benar, dan kerana kamu selalu menyombong diri terhadap ayat-ayatnya, dan sesungguhnya kamu datang kepada kami sendiri-sendiri sebagaimana kami ciptakan pada mulanya, iaitulah sendiri, dan kamu tinggalkan di belakangmu, mana di dunia itu apa yang telah kami kurniakan kepada kamu, apa yang kamu longgok kamu himpun semua tinggal, dan kami tidak melihat bersertamu pemberi syafaat yang kamu anggap bahawa mereka itu sekutu-sekutu Tuhan di antara kamu. Semuanya telah terputuslah pertalian antara kamu, dan telah lenyap daripada kamu apa yang dahulu kamu anggap sebagai sekutu Allah Subhanahu Wa Taala. Ini balasan pada orang-orang yang zalim. Zalim paling besar ialah menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Ketiga, berlakunya ghamaratil maut, nyawa nak keluar tu dipukul oleh malaikat, ya, dan keadaan yang sangat dahsyat azab dia nak keluar ruh mereka tu, sebab mereka sombong, takabur, tidak mau menerima akan petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala, degil, tidak mau beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
dan memungkiri janji. Janji ni benda besar. Sifat munafik dia, iza wa'ada akhlafah. Ayatul munafik, tanda munafik tu apa? 3. Iza kaziba kazab, dia cakap bohong. Iza wa'ada akhlaf, bila dia berjanji tapi mendusta janji. Janji tapi bohong. Itu semua dilaknat oleh Allah Ta'ala. Bahaya, sifat-sifat kotor yang dimurkai Allah Ta'ala. Walau tara iz yatawaffa alladhina kafarul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa zuqu azabal hariq zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bizallamin lil abid. Dan kalau kamu melihat ketika para malaikat mencabut nyawa orang-orang kafir, tersentap nyawa dia seraya memukul muka-muka dan belakang-belakang mereka dengan berkata, rasakanlah olehmu siksaan neraka yang membara. Demikian itu disebabkan oleh perbuatan tangan kamu sendiri, ialah usaha jahat mereka, syirik dengan Tuhan dan seumpama. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak sekali-kali menzalimi hamba-hambanya. Dan disebut dalam hadis Anil Barra ibn al-Azib radhiyallahu an qala kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi janazah fi janazatir rajulin minal ansari fantahayna ila al-qabr walamma yulhidu fajalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jalasna hawlahu ka'anna ru'usana at-tayr wa fi yadihi ud yang kusubihi fil ard farafa'a ra'sa faqala ista'idhu min azabil qabr marrataini aw salasan syaqur rawi summa qala innal abdul mu'min idza kana pintiqa'i minad dunya pinqita'i nun bukan ta' pinqita'in kita in kata yang kata in kita mana terputus daripada dunia ya, wa iqbalul minal akhirah, dan beradab kepada akhirat. Nazala ilaihil malaika minas sama, ya yatul baydul wujuh kana wujuhakum asyams ma hum kafan minal akfanil jannah, masyaallah, wa hanut min hanutil jannah, kapan daripada hanut semua daripada syurga datang. Hatta yajlis minhu maddal basar summa yadi'ul malakul maut alaihi salam hatta yajlisa inda ra'sih fayaqulu ibtahan nafsul at-taibah ya akhrij. Wa fi riwayat al-may yahduruhu al-malaika fa iza kana ar-rajulu salihan faqulu akhriji ila maghfiratin min Allah wa ridwan. Qala sallallahu alaihi wasallam fatakhruju tasirul kama tasirul qitrah minal fi siqai fayakhuzuha fa iza akhazaha lam yad'uhu yadu tarfatal ainin hatta yakhuzaha wa yaj'aluha fi zalikal kafan wa fi zalikal hanut wa yahdu minha qatib nafatas wajadtu ala wajhil ardi qala fayas'aduna biha fala yamurruna yakni biha alal mala'i minal malaika alla illa qalu ma hadzal ruhit tib fayaqulu fulan ibnu fulan ya yatul bi ahsan ismiha allati kanu yusammunaha biha fid dunya hatta yantahu biha ila sama'id dunya fayastaftahu lahu fayaftahu lahum fayafi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha ila sama'il lati taliha hatta yantahi bihi ila sabi'ah fayaqulu Allahu azza wa jalla uktubu kitabal abdi illiyin wa 'aiduhu ila al-ardi fa inni minha khalaqtuhum wa fiha u'iduhum wa minha akhrujuha taratan ukhra. Qala wa innal 'abdul kafir idza kana fil inqita'i in betul nun wa kana fil inqita'i minad dunya wa ikbaru minal akhirah nazala ilaihi minas sama'il malaika saudul wujuh
ma'ahum al-masuh fajlisu minhu maddal basar summa yaji'u malakul maut hatta yajsa ila ra'sih wa yaqulu intaha an-nafsu al-khabitha akhriji fi riwayatin fa iza kana ar-rajul su qalu akhriji ila sakhati min Allah wa ghadiba qala fatafruku fi jasadih wa yantazi'u anha kama yantazi'u as-sufud minal sawfil mablul wa ya'khuzuha fa iza akhazaha masyaallah lam yad'uha bi yadihi tarfatal ain hatta yajmaluha bi tilkal masuh wa yakhruju minha kan tayni rihil jifah ya wajadan ala wajhil ardi wa yas'aluhu biha fala yamur biha 'alal mala' minal malaikan illa qalu ma hadza rihul habis wa yaqulun fulan ibnu fulan ya bi akbahi ismiha allati kana yusamma biha fid dunya hatta yantahi ila sama'id dunya fayastaftihu lahu fala yuftah Allah tadi buka fala yuftah lahu summa qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tufattahu lahum abwabus sama' wa la yadkhuluna al jannata hatta yaljal jamalu fis sammil khiyat wa yaqulu Allah azza wa jalla uktubu kitabahu fi sijjin fil ardi sufla patut rahu ruhahu tarahan rawahu Imam Ahmad wa Abu Daud An-Nasai wa Ibnu Majah. Artinya daripada Al-Barra bin Azib radhiyallahu an, katanya kami telah keluar bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengiringi jenazah seorang lelaki daripada kaum Ansar. Lalu kami sampai di kuburnya yang disediakan, maka Rasulullah SAW pun duduk, lalu kami pun duduk di sekeliling dengan keadaan tidak bergerak dan membisu, dan pada tangannya seranting kayu sambil ia mencocokkan ke tanah. Tiba-tiba baginda mengangkat kepalanya sallallahu alaihi wasallam dan bersabda, mintalah kamu perlindungan kepada Allah daripada azab kubur. Diulangi 2 atau 3 kali. Kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi, sesungguhnya hamba Allah Ta'ala yang mukmin apabila ia berada dalam keadaan terputus daripada dunia dan sedang menghadapi akhirat, ini alam barzakh, akan turunlah kepadanya malaikat daripada langit. Putih berseri muka mereka itu, malaikat tadi, seolah-olah matahari, dengan membawa kain kapan bersama mereka dari kain kapan syurga. Allahumma ja'alna. Dan hanud, iaitu daripada bauan hanud. Hanud biasa apa tu? Yang kita kayu-kayu garhadu semua kan, kita tabur tu hanud. Ni hanud syurga. Ya, hanud yang daripada syurga ni, yang ada di syurga. Sehingga mereka duduk jarak daripadanya sejauh mata memandang. Kemudian datang malaikat maut. Dia dah tabur kapan tadi tu, malaikat maut pun berdatang. Lalu duduk di sisi kepalanya, kepala yang akan dicabut nyawa, sambil menyeru dengan berkata, wahai jiwa yang baik, keluarlah. Dan pada satu riwayat yang disebutkan orang yang hendak mati dihadirkan oleh malaikat, maka sekiranya orang itu seorang yang saleh, berkata malaikat, keluarlah engkau wahai jiwa yang baik, menuju ke tempat keampunan dan keridaan Allah. Dan Rasulullah bersabda lagi, kemudian roh itu keluar mengalir seperti mengalir air daripada mulut bekas air, yang macam kita tuangkan air daripada kendi. Lalu malaikat maut mengambilnya. Maka bila ia mengambilnya, malaikat yang ditugaskan untuk itu tidak membiarkan tangannya malaikat maut walau sekejap mata. Maknanya malaikat yang ditugaskan untuk itu tidak membiarkan di tangan malaikat maut walau sekejap mata, lalu mereka mengambilnya. Maknanya bila dia arah, dia pun menarik nyawa tadi. Kemudian mereka meletakkan di atas kain kapan dan hanud yang tersebut yang telah disiapkan dengan bau syurga. Dan keluar pula daripada roh itu bau yang harum seperti haruman kasturi yang terdapat di atas muka bumi ini. Cantik, bau dia pun sedap, harum. Ya Allah.
Kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi, kemudian mereka membawa naik ke langit. Maka mereka tidak melalui mana-mana kumpulan malaikat, melainkan kumpulan itu berkata, roh yang baik ini roh siapa? Ini siapa punya roh ni? Masya Allah, hebat, wangi semua kan. Maka mereka menjawab, mereka bawa tu roh fulan bin fulan, dengan menyebut sebaik nama yang biasa mereka menamakannya. Jangan nama itu di dalam dunia, mana dengan nama-nama yang baik. Sehingga berakhirlah perjalanan mereka membawanya ke langit dunia. Setelah itu mereka meminta dibukakan pintu langit pertama, langit dunia. Lalu dibukakan pintunya, Masya Allah, untuk mereka tadi dibuka naik. Kemudian malaikat-malaikat muqarrabin yang hampir kedudukan di dengan Allah Ta'ala dari tiap-tiap langit menghantar roh itu beramai-ramai hingga langit yang berikut kedua, sehingga berhenti membawa ke langit yang ketujuh, bawa naik di Arab. Maka Allah SWT berfirman, maksudnya simpanlah suratan hamba-Ku ini di dalam Illiyin, tempat simpanan amal orang-orang saleh di atas, dan bawalah dia balik ke bumi. Bawa dia roh turun ke bumi balik. Kerana sungguhnya Aku telah menciptakan manusia daripada tanah mana bumi, dan kepada bumi pada tanah juga Aku kembalikan mereka. Serta daripada bumi itu juga dikeluarkan balik mereka sekali lagi, iaitu pada hari tiup sangkakala itu, Yaumul Ba'ats, hari kebangkitan. Kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi, dan sungguhnya orang-orang yang kafir, tadi orang beriman, ini menatangkapi orang. Ketiga dia hendak mampus, ada mampus itu. Jadi mampu ke mati. Apabila dia berada dalam keadaan terputus dari dunia dan sedang menghadapi akhirat, akan turunlah kepada malaikat dari langit, hitam muka mereka itu, dengan membawa kain-kain kasar seperti kain kedut. Lalu mereka duduk jarak daripada sejauh mata memandang. Kemudian datang malakul maut, duduk di sisi kepalanya sambil menyerunya dengan berkata, hai jiwa yang jahat, keluarlah. Dan pada satu riwayat hadis yang lain disebut, maka apabila orang itu seorang yang jahat, berkatalah malaikat, keluarlah engkau menuju ke tempat kebencian dan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah SAW pun bersabda lagi, kemudian roh orang itu berselerak di merata jasadnya. Roh itu berselerak, macam kena tekan, kerana apa? Takut hendak keluar. Lalu disentak oleh malaikat, disentap oleh malakul maut seperti disentak besi pembakar daripada sekumpulan kain bulu yang basah. Besi bakar merah tu letak kat bulu kambing yang basah atau kain. Macam tu dah rasa. Zap, disentap. Dahsyat sangat tu. Kemudian malakul maut, malaikat maut mengambilnya, sentapnya. Apabila dia mengambilnya, malaikat yang ditugaskan tidak membiarkannya di tangan malaikat maut walau sekejap mata pun, sehingga mereka letakkan di dalam kain kasar tersebut. Ambil letak tu yang busuk, dan keluar daripada perut itu bau yang busuk seperti sebusuk-busuk bangkai yang ada di atas muka bumi. Cari bangkai apa paling busuk, macam tu busuk dia. Kemudian mereka membawanya naik ke langit. Maka mereka tidak melalui mana-mana kumpulan malaikat, melainkan kumpulan malaikat berkata, dia nak naik langit pertama kan, roh siapa roh jahat ni? Ini roh siapa ni? Siapa punya roh ni jahat, busuk lagi kan? Maka dia roh fulan ibnu fulan, dengan menyebut seburuk-buruk nama yang biasa dipanggil di dunia. Apa nama ikutlah, binatang ke apa, ikut binatang nama yang teruk dipanggil. Sehingga berakhirlah perjalanan mereka membawa ke langit pertama. Dia tak boleh masuk, tak dibuka langit. Yang tadi langit-langit tujuh kan. Setelah mereka meminta dibuka pintu langit untuknya, tetapi tidak dibuka baginya. Kemudian Rasulullah SAW pun membaca firman Ta'ala, la tufattahu lahum abwabus sama' wa la yadkhulunal jannata hatta yalijul jamalu fi sammil khiyat. Surah Al-A'raf ayat 40. Tidak sekali-kali dibuka untuk mereka pintu-pintu langit. Pintu langit tak dibuka, ditutup. Dan mereka tidak akan masuk syurga hingga unta dapat masuk ke lubang jarum. Pada adatnya, mana tak boleh masuk unta yang besar dalam lubang jarum yang kecil, mana dia takkan dapat masuk syurga. Ini menatangkapi yang ini.
Lalu Allah SWT berfirman kepada para malaikat, simpanlah suratan amal jahat di dalam sijjin, tempat simpanan amal yang jahat yang letaknya di bumi, yang paling bawah ni. Lalu dicampakkan rohnya ke situ dengan campakan yang menyeksakan. Mereka menghumban di baling roh bawah. Itu makna kedua keadaan, cara kembali orang beriman dan cara kembalinya orang-orang yang kafir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ketahuilah bahawa apa yang dialami oleh orang-orang yang ditetapkan ketika matinya tiada merasainya melainkan oleh orang yang mengalaminya, dan ia mesti berlaku kepada setiap manusia. Sesungguhnya mati itu mempunyai penderitaan, sama ada untuk menambahkan kelebihan, ada juga maknanya nak keluar nyawa tu Tuhan bagi dia sedikit ujian, makna penderitaan. Sebenarnya bukan penyiksaan di situ, sebagai menaikkan martabat. Ada pula yang betul Rasulullah menyatakan, Sayyidina Aisyah menyatakan, aku tidak cemburu kalau ada orang yang mati senang, sedangkan baginda pun agak sukar ketika itu minta semangkuk qadah ketika nak keluar. Maknanya roh baginda SAW, maknanya diminta sebab semangkuk air basuh muka. Maknanya Rasul yang hebat mengalami demikian bukan satu penyiksaan, itu satu li raf'id darajatihi sallallahu alaihi wasallam, untuk menaik melambung setinggi-tinggi darajat baginda sallallahu alaihi wasallam. Adapun kalau kafir itu memang Tuhan nak azab dia, sebab yang kena pada orang beriman tak sama, apatah Rasul lagi tinggi. Sementara untuk menambah kelebihan dan menghapuskan dosa kalau dia yang berdosa, kalau Rasul dia angkat martabat setinggi-tinggi. Ada penyiksaan pada orang kafir daripada berapa penyiksaan kepada orang-orang yang derhaka, di mana keadaan menjadi seorang itu dalam keadaan ujian yang dahsyat, atau di antara keadaan-keadaan akhir umur manusia. Kemudian daripada hadis riwayat Ibnu Majah ila akhir. Sallallahu alaihi wasallam. Ya,